De quoi vous parlez? Hi. Hello, my name is Sahlan. Today we're gonna explore some fucking building, scary building. Let's go. Anything there? Dekat aku, depan aku. Dia nak berlembuk. Dia berlembuk. Kau dapat rekod ke tak? Dah. Tu, ada monster belah kanan. Kanan. Mampu kau babi. Kau tengah beli tu sampai tak nampak apa-apa. Oh, that was dangerous, man. Thank God we got Sahlan here to help us. Damn, you know nice it. Whoa! Oh, he good. Get here. Oh! Whoa! Aku tak boleh nak stand lah.